Banyak umat muslim yang belum tahu, inilah biografi dan tempat makam 25 nabi dan rasul yang ada di dunia ini. Nabi yang pertama, yaitu Nabi Adam alaihissalam. Diketahui, Nabi Adam dahulu hidup kurang lebih sampai umur 930 tahun. Tempat setelah beliau diturunkan dari surga adalah di daerah India, dan ada yang mengatakan di Jazirah Arab. Jumlah keturunan beliau berjumlah 40 laki-laki dan perempuan. Beliau wafat dan dimakamkan di daerah India, namun ada yang berpendapat di kota suci Makkah. Selanjutnya, Nabi yang kedua adalah Nabi Idris alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 345 tahun, dan diutus di Babylon atau Irak kuno serta di Mesir. Beliau dipercaya masih hidup hingga saat ini karena dahulu telah diangkat ke langit oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, Nabi yang ketiga adalah Nabi Nuh alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 950 tahun, dan diutus di daerah selatan Irak. Beliau memiliki 4 putra yang bernama Sam, Ham, Yafits, dan Kanan. Beliau diyakini wafat di kota suci Makkah. Selanjutnya, Nabi yang keempat adalah Nabi Hud alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 130 tahun, dan diutus di daerah Al-Ahqaf yaitu daerah antara Yaman dan Oman. Beliau wafat dan dimakamkan di timur Hadramaut Yaman. Selanjutnya, Nabi yang kelima adalah Nabi Sholih alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 70 tahun, dan diutus di daerah Al-Hijr, yaitu daerah antara Madinah dan Syria. Beliau wafat dan dimakamkan di kota suci Makkah. Selanjutnya, Nabi yang keenam adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 175 tahun, dan diutus di daerah selatan Babilonia atau wilayah Irak. Beliau wafat dan dimakamkan di Al-Khalil, yaitu daerah Hebron, Palestina. Selanjutnya, Nabi yang ketujuh adalah Nabi Lut alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 80 tahun, dan diutus di daerah Sodom atau Amurah. Beliau wafat dan dimakamkan di desa Safrah di Syria. Selanjutnya, Nabi yang ke-8 adalah Nabi Ismail alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 137 tahun, dan diutus di daerah Makkah. Beliau wafat dan dimakamkan di kota suci Makkah. Selanjutnya, Nabi yang ke-9 adalah Nabi Ishak alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 180 tahun, dan diutus di daerah Al-Khalil Hebron. Beliau wafat dan dimakamkan di Palestina. Selanjutnya, Nabi yang ke-10 adalah Nabi Yakub alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 147 tahun, dan diutus di daerah Syam atau Syria. Beliau wafat dan dimakamkan di Al-Khalil Hebron, Palestina. Selanjutnya, Nabi yang ke-11 adalah Nabi Yusuf alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 110 tahun, dan diutus di daerah Mesir. Beliau wafat dan dimakamkan di Nablus, Palestina. Selanjutnya, Nabi yang ke-12 adalah Nabi Ayub alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 120 tahun, dan diutus di daerah dataran Hauran. Beliau wafat dan dimakamkan di Sanliurfa, Turki. Selanjutnya, Nabi yang ke-13 adalah Nabi Syuaib alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 110 tahun, dan diutus di daerah Madian pesisir Laut Merah. Beliau wafat dan dimakamkan di Yordania. Selanjutnya, Nabi yang ke-14 adalah Nabi Musa alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 120 tahun, dan diutus di daerah Sinai, Mesir. Beliau wafat dan dimakamkan di Gunung Nebu, Yordania. Selanjutnya, Nabi yang ke-15 adalah Nabi Harun alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 123 tahun, dan diutus di daerah Sinai, Mesir. Beliau wafat dan dimakamkan di Gunung Nebu, Yordania. Selanjutnya, Nabi yang ke-16 adalah Nabi Zulkifli alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 75 tahun, dan diutus di daerah Damaskus. Beliau wafat dan dimakamkan di Damaskus, Syria. Selanjutnya, Nabi yang ke-17 adalah Nabi Daud alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 100 tahun, dan diutus di daerah Palestina dan Israel. Beliau wafat dan dimakamkan di Yerusalem, Palestina. Selanjutnya, Nabi yang ke-18 adalah Nabi Sulaiman alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 66 tahun, dan diutus di daerah Palestina dan Israel. Beliau wafat dan dimakamkan di Yerusalem, Palestina. Selanjutnya, Nabi yang ke-19 adalah Nabi Ilyas alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 60 tahun, dan diutus di daerah Barlabak, Lebanon. Beliau dipercaya telah diangkat ke langit oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, Nabi yang ke-20 adalah Nabi Ilyasa alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 90 tahun, dan diutus di daerah Jaubar, Damaskus. Beliau wafat dan dimakamkan di Palestina. Selanjutnya,
Nabi yang ke-21 adalah Nabi Yunus alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 70 tahun, dan diutus di daerah Ninawa, Irak. Beliau wafat dan dimakamkan di Ninawa, Irak. Selanjutnya, Nabi yang ke-22 adalah Nabi Zakaria alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 122 tahun, dan diutus di daerah Palestina. Beliau wafat dan dimakamkan di Aleppo, Syam. Selanjutnya, Nabi yang ke-23 adalah Nabi Yahya alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 32 tahun, dan diutus di daerah Palestina. Beliau wafat dan dimakamkan di Damaskus. Selanjutnya, Nabi yang ke-24 adalah Nabi Isa alaihissalam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 33 tahun, dan diutus di daerah Palestina. Beliau dipercaya telah diangkat ke langit oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, Nabi yang ke-25 adalah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Diketahui, beliau hidup di bumi selama 62 tahun, dan diutus di daerah kota suci Makkah. Beliau wafat dan dimakamkan di kota suci Madinah Al-Munawwaroh. Nah, itulah biografi dan tempat makam para nabi dan rasul Allah. Semoga penjelasan ini bermanfaat. Wallahu a'lamu bishawab.